Maksud saya, maksud saya mungkin manager ataupun dalam kes ini Perdana Menteri perlu diberikan masa dan ruang, tetapi watak-watak yang di bawah PM itu, well, your analogy is on point today. Watak-watak di bawah PM itu perlu ada satu rombakan kerana Eric Ten Hag ataupun PMX kena respon kepada situasi semasa.